Berita tengah malam. Seorang peniaga makanan maut dipercayai terkena serpihan letupan selepas pemadam api kenderaan meletup. Kejadian berlaku di kediaman mangsa di Bandar Putrajaya, Sungai Petani, Kedah. Ketua Polis Daerah Kuala Muda ACP Azli Abu Shah berkata mangsa Yusri Omar, 43 tahun, mengalami kecederaan parah di kaki, peha dan lengan kiri. Isteri mangsa memberitahu semasa kejadian beliau terdengar letupan yang kuat di luar rumah dan mendapati suaminya dalam keadaan terbaring dan berlumuran darah. Mangsa dibawa ke Hospital Sultan Abdul Halim untuk mendapatkan rawatan namun dia disahkan meninggal dunia. Sementara itu, ACP Azli berkata hasil forensik polis mendapati terdapat kesan potongan pada alat pemadam api berkenaan. Bagaimanapun, siasatan lanjut di tempat kejadian tidak menjumpai alatan yang digunakan untuk memotong pemadam api terbabit. Seorang